Tonton, dah sampai Port Dickson. Ha, hari ini pula aku nak tukar 400 meters exit left. Ha. So guys, sebagai orang kita kena try, okay? Ah, Sirocco. Okay, the next video sah. Kali ni hari ni aku nak aku dah sampai Port Dickson ni. Nak pergi tukar itu exit apa dia? Ah, Sirocco R punya body kit. Walaupun kereta ni bukan Sirocco R, tetapi dia tetap R. Ha, R tetap di hati. Kita tukar body kit pun dah cukup dah. Dah syok dah. Ha. Okey, dah sampai Smart Tech. Ha, dah sampai Port Dickson. Kita bagi Smart Tech dulu. Ha, sebab Arfit banyak problem kan. Orang cakap banyak problem. Ha, Arfit, kita pakai Smart Tech. As Kosor cakap, mah, satu kali kita tak boleh buat habis semua. So, kali ni aku main Port Dickson ni, aku pasang body kit depan belakang dengan tepi. Tengok dia punya nak pasang itu carbon fiber punya spoiler ke tak. Nanti kita tengok dia punya kedai macam mana. Oh, aku tak pernah datang sini. Oh, First time guys. Aku betul-betul tak pernah datang sampai sini. Sini kalau korang orang Port Dickson korang tahu dekat sini mana. Ada kapal dekat sini. Kedai body kit. Kedai accessory body kit. Jauh. Kenapa dia buka jauh-jauh? Oh, area-area dekat sini korang tahu tak? Korang pernah main? Oh, dekat sini Rex Super Sport. Ah, dah sampai dah dekat sini Rex Super Sport. So guys, jauh tak jauh, korang tengoklah barang dia sendiri. Korang terkejut guys. Ha, ini impian lelaki, carbon fiber punya steering Mercedes. Semua dia ada. Ah, korang nak BM, korang nak ni. Nampak tak? Audi punya ni lip dan spoiler, fender belambak. Banyak ni. Tu dia, sini pun ada. Terkejut aku. Ni forged carbon. Siau-siau man. Sini kalau tak salah saya kan, dia famous on buat Volkswagen. Ah, Volkswagen korang tengok. Ah, sini ada sebiji Golf. Oi, Golf R. Cantik tu. Forged carbon bonnet. Hulama. Aku rasa ni bos punya kereta ke? Dia sendiri punya ke? Ha, itu pasal dia banyak barang tentang Volkswagen. Volkswagen punya logo pun carbon fiber. Tengok ni. Korang tengok ni. Dengan ni, beza dia. Korang tengok ni. Ni style baru buat siap je customer. Lepas dia buat siap, aku masuk. Panas gila. Belum buka poster lagi. Sekarang pukul 5. Ha, dah sampai sini lah. Okay, dari KL sampai sini agak-agak 1 jam lah. Ngam-ngam. Actually untuk kedai ni kan, Rex Super Sport ni kan, macam mana aku datang sampai sini? Sebab first aku tengok dekat Shopee dulu. Ha, Shopee dia ada ready stock. So aku datang. Sebab aku cari dekat ramai tempat kan, nak pasang Sirocco punya body kit, tak ada stock. Tapi sini kan, dia selain ready stock kan, dia masih ada carbon fiber. Aku nak bagi korang tahu, start-start bos buka around 2000 lebih. Tapi aku nampak carbon fiber ni, ni semua aku tak tahan lah. Aduh. Last-last kira sampai habis sekali carbon fiber punya spoiler. Tambah pula lah, additional lah, depan punya lip dengan belakang punya diffuser. Aku rasa nak kena 7,000. Sakit hati. Sakit hati. Sakit hati. Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. So, ni dia. Hui, cantik. Baru. Ni dia. Depan punya carbon lip, carbon fiber. Di belakang punya, yang tu spoiler. Nah, yang ni bumper. Full set. Kasih full set. Oh bos, ini satu set semua berapa? Oi, murah ya. Rex Super Sport yang paling murah. Datang. Dia mau potong saya. Ini semua kalau orang main pasang lah. Satu set lah. Sirocco lah. Untuk Sirocco, power facelift. Sirocco lah kalau Sirocco lah. Full set lah. Full set. Full set dan carbon lah. Cuma convert pergi Sirocco R. Berapa? Convert Sirocco R facelift bumper pipi lah. Satu set. Depan, belakang, tepi. Harga siap semua baru 2,300. 230. Okey. 230 korang dengar. Lepas tu dia punya itu
kalau nak add on lah, tangan gatal lah macam saya lah. I start-start ni, I main nak pasang bumper je. Bos suruh pasang carbon sekali. So add on carbon lah, carbon lid depan dengan carbon punya itu belakang punya filter dengan spoiler. Banyak lah kita carbon-carbon barang memang banyak. Boleh visit our website untuk best price. You add to cart je, lepas tu you screenshot kat I. Ha, bagi best price ni. I'll be the best above all the rest, put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pain, it's a blessing, new focus, no guessing, just bold and obsession, all in his possession. You got the retention, I'll leave an impression and take a redemption, just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, oh! Sebagai orang, kita kena try. Start-start, body kit je. Last-last, carbon fiber lead, semua masuk. Tapi aku nak bagi tahu orang, mereka buat barang ni macam Superman, macam The Flash. Laju, aku rasa mereka dah buat banyak ratus biji lah. Buka pun senang je nampak mereka buka. So untuk proses kan, mereka buka bumper ni semua kan, around aku rasa 20 minit dah siap kot. 20 minit guys, memang dah laju lah, memang legend lah. Ha, tengok bumper dah naik dah, dah start naik lah. 25 minit dah buka semua, kosong. Eh boss, you memang pakar buka bumper. Ha, dah biasalah kita buka cepat je. Especially Volkswagen. Ha, Volkswagen, Sirocco, A-Class, TLA, kita dah biasalah pasang banyak-banyak macam tu. Memang cepat je lah, kita turun piping, cabut spoiler, bumper depan, belakang, semua cepat je kalau buka. Laju ha. Tadi duduk sekejap, ya, keluar dah. Boleh buka je. Buka dah. Macam example, satu bungkus nasi lemak, belum makan habis, mereka dah buka siap dah. Ha, lepas tu kurang makan habis, bumper dah siap dah. Semua dah siap. Laju. Setengah jam, sudah siap satu bumper. 3 jam sudah. 45 minit dah. One bumper done already. Aku bagi bos tahu, datang sini aku tak nak tunggu letak kereta sebab urgent kan, nak balik Sungai Petani. So dia cakap, tak apa, you datang je. Dia kasi siap terus. Around aku rasa lah, sekarang ni belum siap lagi. Depan bumper dah siap dah. Dah pasang naik dah. Cuma tinggal bumper belakang dengan side skirt, dengan dia punya carbon punya spoiler, carbon punya lip. Aku rasa dalam 2 jam. 2 jam. Max pun 2 jam. Dah boleh caw dah. Okay. So next time kalau korang nak buat kereta korang kan, korang mai around pukul 4 pun tak apa. Pukul 4, lepas tu pukul 7 ambil kereta. Tunggu kejap je. Ataupun kalau boleh korang mai dalam pukul 1 ataupun pukul 10, 11 kot. Mungkin pukul 11 kot. Mai pasang-pasang, duduk jap, caw. Around 3 jam lah max ataupun 4 jam lah. Tu dia korang tengok ni. Kotor. Tapi ni, dia punya lining ni, yang kalau korang beli Sirocco A punya body kit, dia main sekali. Nah, aku tunjuk bumper depan. Oh, seksi oh. Direct ni tak sama oh. Secik puyang si oh. Ini kasih buang. Kasih buang. Siapa mau kasih lelong? Free. Ambil pi. Ini kasih pasang. Ini tak boleh buang. Tiga puluh minit lagi nak buka puasa. Harap-harap boleh siap cepat sikit. Ni. Bumper dah pasang. Bumper belakang. Sudah nak siap. Ye, sudah nak siap. Laju mereka buat barang. Aku tak pernah tengok pasang body kit begitu laju. Memang profesional. Ini bukan nak promote ni. Ini aku bayar ni. For the honors, kalau korang nak cakap aku ni tiap-tiap kali dapat sponsor-sponsor, actually aku buat konten-konten kereta ni, promo-promo ni aku bayar juga. Bukannya free. Korang ingat semua nak bagi free ke? Ni semua konten ni, setengah orang dia kecam. Free korang memanglah cakap bagus. Actually tak free bro, tak free. Tak payah kecam. Ni konten ni aku buat suka hati. Suka hati, memang suka hati. Sebab aku suka buat konten kereta juga kan. Selain vape kan. Ni bukan pasal promo ni. Ini betul dia buat barang laju.
setelah tunggu beberapa jam, akhirnya dah siap. Mari kita tengok dia punya result.